Ja, så går det ska man gå. Nej, vad ska? Lena. Nej, det är det är jag. Lena i sova. Lena i sova. Gantek lain show. Ikalah air dia di Kupairoi, Pak Iron manggone mon. Break dance dia tuntur ni dune mo. Oh, lei pakai tat nenda. Dia ke bijuhan ke butan YouTube. Patai kada. Allah kada we. Patai dia ra. Tero, shoot down ni run. Break dance lander lei. The Milo boy. Break dance nanti sedikit. Slide ganas boleh. Ngorong ngorong bagohan. Yeah, lain so. Ana, this is how you dribble the ball, ana ba? Ha? Ana sok. Kerto kana. Aku pas aku sepuluh pas. Alhamdulillah. Kerpina anuan ba? Oh, sakit ba? Di. Kena kau kebau. Anduan kristal basket yang bang. George, katai mo kwantum. Ali dong. Nakot nabi. Si George, the quantum boy. Dribbling the ball. Wow! Kan George ni mga footsteps. Ali ko dire George. Michael Jordan. Kamu sering. Dua sama Wolfie. Kau kan sih. Kita mau